Okey, assalamualaikum. Arif here. Okey, aduh, saya ambil angin sekejap tadi. Duduk sekejap. Okey, saya nak bagi tahu sebab saya sekarang berada di Bandar Kelang. Okey. Okey. Laluan belakang saya ni, ni laluan daripada Kampung Jawa, Teluk Pulai. Okey, kalau kita pusing sebelah sini, laluan sebelah sini pula. Ni semua straight sana, laluan daripada Bandar Seri Andalas ataupun Jalan Kebun. Okey, sebab apa? Kenapa saya nak bagi tahu laluan-laluan ni? Sebab orang-orang kat warga sekitar ataupun warga Kelang, saya nak korang datang kat satu kedai frozen yang bernama Raihana Frozen Mart. Sebab apa? Ni saya nak bagi tahu orang. Jom kita masuk dalam, kita tengok apa yang ada. Sebab kat Raihana Frozen Mart ni macam-macam barang frozen ada. Berbagai-bagai barang frozen ada. Sebab apa? Sebab korang kalau datang ke Raihana Frozen Mart, apa barang frozen yang korang nak, korang mesti akan dapat. Jom saya bawa korang kat dalam. Kita tengok. Jom kita tengok apa berada di dalam eh. Assalamualaikum, Kak. Ya. Wih, apa cerita ni, Kak? Ni apa ni? Tengah topak apa ni? Kita tengah topak kambing Muzdalifah. Oh, kambing perap Muzdalifah. Wih, ya. Banyak stok, Kak. Untuk apa ni, Kak? Okay. Dari baik. Dari pukul 2:30 sampai pukul 6. Oh, ada sampling lah. Yes. So, makan percuma kan? Makan percuma. InsyaAllah sedap. InsyaAllah kan eh? Okay. So, ingat tu. Siapa-siapa nak datang, datang Raihana Frozen. Kita nak buat food sampling 5 hari bulan 7. Yes. Pukul 2:30 sampai 6 petang. Betul. Ingat, mana nak cari barang ni? Di Raihana Frozen. Okay. Jumpa kita.